Dari kan ni apa le jumi, apa itu kan ini? Tapi ini kau ada lepli mipuat do. Kau itu kan ni ah tanya yang do asisi, tanya asisi. Lepas tipu kau dah dua dah kau. Aku gabi asisi. Okay, kau ini jumi itu kau ya pasuo lah. Aku ni ah ni nyapu lewat lepas kau lepas tipu lepas tara lepas kau. Ye ma le ko a ka ni ne posi chi posi da hello you ko ko ta ko mi la he he a mi la wa ne ne pa la di da la ne po mi ko te nya u da no ko la te nya u da Let me see you. Kau tanya orang ni. Kau dah kan dua. Orang ni. Kau ni. Orang ni. Sendiri. Kau tanya mana? Yang. Mana? Mana mana? นั่นน่ะถ้าจะรั่วนั่นน่ะจะแค่รั่วโอเคพี่เอาเลยถ้าเราพี่ก็ไปให้เราพี่ก็ไปชิมเลยเดี๋ยวนะไม่อยากเอาจากนั้นก่อนแล้วเดี๋ยวไปดิครับไปปูไว้หุ่นจอกนอนนะไปก็ไปเดี๋ยวไปเดี๋ยวไปเลยผ่านเดี๋ยวไปผ่านอย่าวันนี้ hari lepas jadi hari tu hari tu wahad tu dunia wahad tu wakol no wahad tu ada no wahad tu pok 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 tu aja mula mula kata tu kan apa tu bela apa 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 mau jadi kerja kau Hãy subscribe cho kênh Ghiền Mì Gõ Để không bỏ lỡ những video hấp dẫn